Itulah sebuah video memaparkan tindakan seorang wanita yang dilihat sengaja membuat kacau di hadapan balai polis. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, wanita tersebut meletakkan kakinya di cermin sisi sebuah kereta serta berposing ala seorang model sebelum beliau dilihat menari-nari di atas jalan raya. Video dirakam oleh orang awam yang kebetulan melalui kawasan tersebut.